di patoan ng video na ha? Ah, ito. Urok tu jung nang dika jung tu jung. Jung. Tu man jung nang dika jung. Amin dah sia. Itu tu jung. Amun jung. Tu. Masih kena dorok doka. Ibi. Terus lagi di video sih. Hah? Mana enggak ada bag YouTube di sini? Mm-hmm.